Hai semua, bertemu kita pada hari yang ceria ini. Terima kasih saya ucapkan kepada pengerusi majlis Barisan Kehakiman yang bijaksana. Seterusnya, hadirin yang dihormati sekalian. Assalamualaikum dan selamat sejahtera buat semua. Nama saya Farah Nurimaini binti Ahmad Zazuli dan berumur 9 tahun. Pada hari yang berbahagia ini, izinkan saya menyampaikan sebuah cerita yang diberi tajuk Rubah dengan Burung Gagak. Begini kisahnya, dengar ya. Di dalam sebuah hutan tinggal seekor rubah yang angkuh. Pada suatu hari, rubah yang kelaparan berjalan ke sana dan kemari mencari makanan. Selepas beberapa ketika, rubah yang kelaparan akhirnya tiba di pinggir hutan dan ternampak sebuah kampung. Rubah terus berjalan ke kampung tersebut. Akhirnya, rubah tiba di halaman rumah seorang penghuni kampung. Penghuni kampung itu sedang menjemur beberapa potong daging. Rubah yang memang sedang lapar menjadi semakin lapar apabila menghidu bau daging yang dijemur itu. Terbit dalam fikirannya mahu mengambil daging itu jika ada peluang. Ia menanti dengan sabar peluang untuk mencuri daging itu. Kemudian penghuni kampung itu masuk ke dalam rumah. Rubah cepat-cepat berlari menuju ke tempat daging yang dijemur itu. Ia menggigit sepotong daging. Rubah menggigit daging itu sambil berlari pergi secepat-cepatnya. Apabila sampai sebatang pokok yang besar tidak jauh dari rumah penghuni kampung itu, Rubah meletakkan daging itu di bawah pokok. Rubah mula bersikap tamak. Fikirnya mahu sepotong daging tidak cukup. Ia mahu sepotong lagi. Kemudian, Rubah berlari menuju ke halaman rumah itu lagi. Segala perbuatan rubah itu kebetulan terlihat oleh seekor burung gagak yang sedang bertengger di atas dahan pokok. Kemudian, burung gagak itu terbang turun dari atas dahan. Burung gagak terus mematuk daging itu dengan rasa gembira. Bisik hati burung gagak, rubah yang mencuri tapi ia yang mendapat kenyang. Ia terus mengambil daging itu, lalu terbang ke atas dahan ke atas pokok. Ia makan daging itu sepuas-puasnya. Selepas beberapa ketika, rubah berpatah balik dengan sepotong daging lagi. Ia berjalan dengan riang sambil menggoyang-goyangkan ekornya menuju ke pokok besar itu. Apabila sampai di pokok besar itu, ia terperanjat mendapati daging di bawah pokok itu sudah tidak ada lagi. Rubah berasa amat marah. Dia mencari-cari siapa yang mengambil daging kepunyaannya. Ia memandang ke kanan dan ke kiri mencari kelibat pencuri itu. Berang sungguh Rubah kerana daging yang baru ditinggalkan sekejap sudah hilang. Akhirnya, Rubah ternampak burung gagak makan sedang makan daging di atas pokok. Ia sungguh marah kepada burung gagak. Rubah menjerit, memarahi dan menuduh burung gagak. Rubah mahu burung gagak dihukum kerana telah mencuri daging kepunyaannya. Namun, burung gagak terus santap daging itu dengan tenang di atas dahan. Ia hanya memandang sinis kepada Rubah yang sudah melompat-lompat menahan amarah.
Tiba-tiba, burung gagak bersuara dengan lantang. Menurut burung gagak, ia tidak mencuri daging itu. Sebaliknya, rubahlah yang patut dihukum kerana telah mencuri daging milik penghuni kampung sebanyak 2 keping. Mendengar kata-kata burung gagak itu membuat rubah terpinga-pinga. Mukanya berpeluh-peluh menahan malu. Lalu, rubah berlalu pergi dengan lemah dari pokok besar itu tanpa membawa daging yang dicurinya. Kawan-kawan, menurut kalian siapakah yang bersalah dan patut dihukum dalam cerita ini? Mari kita renung-renungkan. Moralnya kawan-kawan, seseorang itu lebih mudah melihat kesilapan orang lain daripada diri sendiri. Mengetuk dulang paku serpih, mengatur orang tapi dia yang lebih. Apa yang penting dalam cerita ini, kita jangan mudah menjatuhkan hukum tanpa berbicara. Satu lagi, jangan sesekali kita dekati amalan mencuri kerana pasti akan ada orang yang merasa kehilangan atas perbuatan curi yang kita lakukan. Baiklah, terima kasih saya ucapkan kerana sudi meminjamkan telinga mendengar cerita saya. Izinkan saya mengundur diri. Sekian, terima kasih.